$1 view lah. Yang sebelah ada Bali tu apa? Ada Canada Island yang banyak orang Islam duduk. Lot 10 eh bukan? Lot apa? Tanah Lot. Bukan, not in Bali. Canada Island. Lombok. Lombok. Lombok pun ada macam ni. Dia lagi besar. Mungkin a little bit lower lah. Lombok. Tengok, tengok kok tu. Tengok. I feel something is going inside tu sendiri. Video. Jangan.